Kenderaan Anua 6x6 keluaran PT Pindad kini menjadi pilihan. Adakah lawatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kekemudahan Syarikat PT Pindad di Bandung semalam membawa kabar gembira tentang tawaran syarikat Indonesia itu untuk membekalkan kenderaan perisai Anua 6x6 tentera darat untuk menggantikan Kondor? Memetik daripada laporan portal pertahanan Defence Security Asia, semalam Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein telah melawat kemudahan pengeluaran produk ketenteraan dan komersial milik syarikat PT Pindad yang terletak di Bandung. PT Pindad dikatakan merupakan syarikat milik kerajaan Indonesia yang terlibat di dalam pembuatan produk-produk ketenteraan dan komersial. Bercakap kepada media selepas lawatan ke PT Pindad itu, Perdana Menteri tidak menolak kemungkinan Malaysia menjalin kerjasama di dalam bidang industri pertahanan dengan negara jiran tetangganya itu. Maka bertepatanlah lawatan ini untuk kita lihat daripada segi kerjasama dengan pihak Indonesia, katanya, dan menambah objektif lawatan ke PT Pindad adalah untuk melihat perkembangan industri pertahanan di Indonesia. Mungkin selepas ini kita akan lihat daripada segi opportunity ataupun peluang bagaimana kita boleh mengadakan kerjasama di antara Malaysia dan Indonesia, ujarnya. Kenyataan Perdana Menteri itu mungkin dibuat secara am dan tidak merujuk kepada apa-apa perkara spesifik, tetapi oleh kerana PT Pindad sedang mengintai peluang untuk membekalkan kenderaan perisai 6x6 Anua kepada tentera darat untuk menggantikan Kondor, maka ia telah mengundang pelbagai spekulasi. Adakah kenyataan Ismail Sabri itu merupakan suatu petanda bahawa PT Pindad bakal menerima berita baik mengenai cadangannya untuk membekalkan kenderaan perisai Anua kepada tentera darat? Walaupun Kementerian Pertahanan belum mengeluarkan sebarang tender tentang perolehan kenderaan perisai 6x6, tetapi ramai di kalangan pemain-pemain industri mengetahui bahawa ianya bercadang mendapatkan kira-kira 400 buah kenderaan perisai 6x6 untuk menggantikan kenderaan perisai Kondor. Adakah kenderaan perisai Anua keluaran PT Pindad itu bakal menjadi satu lagi bukti kerjasama pertahanan di antara Malaysia dan Indonesia? Sebenarnya PT Pindad telah lama memasarkan kenderaan perisai Anua itu kepada Malaysia, tetapi tidak beroleh kejayaan setakat ini. Tetapi pada ketika itu tiada keperluan untuk Malaysia memperoleh kenderaan perisai 6x6 yang baru kerana tentera darat masih aktif menggunakan Kondor. Hanya setelah tentera darat menamatkan perkhidmatan Kondor, maka peluang untuk PT Pindad dan kenderaan perisai keluaran Anua 6x6 itu pun muncul. Bagaimanapun, PT Pindad perlu bersaing dengan syarikat-syarikat lain, antaranya seperti FNSS yang menawarkan PARS 6x6 serta Hyundai Rotem yang turut berminat untuk membekalkan kenderaan perisai 6x6 K806 keluarannya sekiranya Kementerian Pertahanan mengeluarkan tender secara rasmi kelak. Dilihat di atas kertas, mungkin syarikat FNSS daripada Turki itu sedikit kehadapan di dalam saingan berikutan kerjasamanya dengan syarikat tempatan DevTech sebelum ini di dalam menghasilkan kenderaan tempur Gempita dan Adnan. Kenderaan perisai Anua itu datang di dalam pelbagai varian daripada APC kepada Armor Fighting Vehicle, AFV dan lain-lain lagi. Sebenarnya, kerjasama pertahanan di antara Malaysia dengan Indonesia bukanlah sesuatu yang asing. Dengan contoh terbesar sebelum ini adalah pembelian 8 buah pesawat pengangkut CN-235 yang dibangunkan secara bersama oleh PT Dirgantara Indonesia dengan rakan Spanyolnya CASA. Kerjasama itu diteruskan sehingga hari ini dengan 3 buah pesawat pengangkut CN-235-QDM itu kini berada di kemudahan PTDI di Bandung bagi kerja-kerja menaik tarafnya kepada varian Maritime Civilian Aircraft MSA. Usaha-usaha menaik taraf 3 buah pesawat CN-235 milik QDM kepada varian MSA itu dibiayai oleh Kerajaan Amerika Syarikat menerusi program Maritime Security Initiative MSI. Selain kenderaan perisai Anua, syarikat PT Pindad dengan kerjasama syarikat Turki FNSS turut membangunkan kereta kebal sederhana yang dipanggil Indonesia Harimau, manakala pihak Turki pula merujuknya kepada Kaplan MT sesuai untuk menjadi pengganti kepada kereta kebal ringan Albis Scorpion yang telah ditamatkan perkhidmatannya oleh tentera darat. Berat kereta kebal sederhana Harimau ini adalah sekitar 30 hingga 35 tan dan persenjataan utamanya adalah meriam 105mm. Berbanding kereta kebal ringan Scorpion yang dilengkapi dengan meriam Cockerel 90mm. Selain senjata-senjata berat, PT Pindad juga menghasilkan pelbagai senjata ringan daripada Assault Rifle 5.56mm kepada Sniper Rifle yang mungkin boleh menarik minat ketiga-tiga cabang Angkatan Tentera Malaysia. PT Pindad ini adalah sebuah syarikat pembuat senjata yang amat berpengalaman kerana ia telah beroperasi semenjak 1983.
Walau apa pun, admin ucapkan all the best kepada PT Pindad. Jika anda mempunyai sebarang pendapat atau cadangan, sila tinggalkan komen di ruangan yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk menekan butang like, share dan subscribe tanda sokongan dan kemajuan channel ini. Assalamualaikum.